Jadi hari ini aku disuruh-suruh buat video. Oke, okay, hari ini. Kenapa? Kita di sini dong. Kalau di Mary 1. Oh, di Mary 1. Di sana. Ada dugong, guys. Weh, dugong. Kira kompor lagi. Abis itu gendong ki, balik gendong. Balik gendong. Ya, cepet gendong. Gendong di belakang. Jalan sini. Ke sini bego anjing, ngapain dia? Lari. Dia udah masa, guys. Pengen nak gembel. Harus gitu-gitu nampet ya. Nih, ini lagi satu. Yang udang-udang ya, guys. Iya. Ya. Kita cewek nang.